Although government of the world, no doubt. Although I must say the speechwriter is awesome, I wish I could read that text myself. Well, anyway, let's learn how to pronounce this word. Mari kita belajar menyebut perkataan ini. D-O-U-B-T, saya dah pernah buat video ni sebenarnya tapi mungkin anda dah lupa. So, cara nak sebutnya, hilangkan bunyi B. Bukannya dop, dap, dep, dop, tetapi doubt. Tak payah B tu. Doubt. Sama juga dengan D-E-B-T. Bukan debt, tapi debt. Doubt, debt.